pelaksanaan kadar ISH baru bagi pelajar dalam negara dinaikkan. Untuk dalam negara, ya, dinaikkan minimum RM650. Itu baru minimum. Minimum RM650 sehingga maksimum RM950 sebulan. Bagi bidang pengajian bermula daripada peringkat diploma sehingga doktor falsafah dan profesional. Bagi pelajar luar, allowance dinaikkan untuk setiap bulan sebanyak minimum RM1,380 sehingga RM7,600 bermula. Bermula daripada peringkat pengajian ijazah sarjana muda sehingga peringkat doktor falsafah dan peringkat profesional.